Assalamualaikum gang, kita bertemu lagi dalam video pada kali ni. Aku tengah ride sebuah motosikal baru daripada Aprilia. Tapi ini first ride, kita baru nak mencuba-cuba, baru nak test, nak tengok macam mana, baru nak biasakan diri. So jom sama-sama. Korang juga boleh dropkan komen korang berkenaan dengan motosikal ni ataupun motosikal lain. Dan juga kita sama-sama berdiskusi lah. Dan pada yang pertama kali singgah dekat channel ni, aku mohon je sebaik korang untuk tekan butang subscribe dan juga sharekanlah video ni kepada korang dan juga rakan-rakan korang yang berminat dengan motosikal sport bike, yang masih tak layan motoskuter kan, ataupun yang minat sport bike. Korang boleh sharekan dengan diorang, ataupun untuk tontonan korang sendiri juga, korang boleh savekan video ni. So jom. Inilah bersama dengan kita ni adalah Aprilia RS 457. Ini model yang lebih kecil, cc yang lebih kecil, didatangkan dengan enjin yang kecil, didatangkan dengan enjin 2 inline, yang mana enjinnya berkapasiti 457 exactly lah, seperti nama bike dia lah. Korang bagi masa sikit kat aku, dan korang bagi masa sikit kat aku baru nak biasakan diri dengan motosikal ni, especially motosikal yang design sport bike, riding position yang sedikit agak agresif ni. Tapi ada orang kata dia punya ni lebih kurang macam R15M Yamaha. So kita tengok macam mana. Tapi dia sememangnya dia sedikit agresif, tapi tak seagresif macam riding position untuk RS660. Mampu menghasilkan sehingga 47 horsepower pada RPM 9400 dan juga maksimum 43 ataupun 43.5 Nm of torque pada RPM 6500. Daripada segi ketinggian, daripada segi dimension basic, berat motor ni lebih kurang dalam 156 kg berat dry weight. Tapi untuk curb weight dia anggaran lebih kurang 175 kg. Seat height dia 800 mm. Macam aku, kaki duduk turun ni sampai, sebab dia punya tempat duduk ni agak slim. Tapi macam biasalah, aku kan suka letak satu kaki dekat foot pack, satu kaki ke bawah ni memang sampai lah. And then tangki minyak dia nampak macam besar, tapi dia hanya berkapasiti 13 liter sahaja, dengan anggaran lebih kurang 30 km per liter. Tapi itu bergantung kepada cara riding korang lah juga. Dan motosikal ni datangkan dengan 3 riding mode, yang mana kat sini Sport, Eco dan juga Rain. Korang boleh tukar secara on the fly. Dan traction control dia ada 3 level jugalah, bergantung kepada korang punya riding mode. Sayangnya motosikal ni tidak didatangkan dengan quick shifter, tapi korang ada option untuk menambah pilihan tu masa korang nak beli. Tapi harga dia agak sedikit keras lah, dalam RM3,000 macam tu. Kalau dulu promotion masa awal-awal keluar tu, promotion dia lebih kurang dalam RM1,500 je, half price lah. Ni aku baru nak biasakan diri. Dia punya side mirror ni lah, side mirror dia agak macam mengerikan sikit untuk kita mengedah jam, tapi nampak macam lepas. Tak apa, kita tengok macam mana. Tapi kalau kata risau, korang boleh tarik dia lah, sebab dia boleh dibengkokkan secara on the fly. Dibengkokkan secara on the fly. Boleh lah, ayat apa pun aku tak tahu. Kalau bawa RS660, dia akan terasa lebih macam menunduk lagi, sebab kat sini dekat klip dia ni, kita masih boleh lagi, dia ada nampak ada sedikit riser lah, dia naikkan sikit. Daripada segi suspension, dia punya fork hadapan ni didatangkan dengan, aku tak ingat brand apa, tapi dia 41 mm diameter dengan 120 mm travel. Dan juga okey, ni lah kita risau sikit. Ya. Dan juga adjustable lah, kita boleh adjust dia punya preload dan juga preload lah. Aku tengok dua-dua preload, kita boleh adjust. Dia punya suspension belakang pun kita boleh adjust juga. Monoshock tu dia datangkan standard dia travel dalam
130mm. Tayar rim 17 aku tak ingat saiz apa, tapi saiz standard biasa depan ni 120, sama ada 110 atau 120. Rim 17, manakala yang kat belakang biasa antara 160. 160 macam tu lah kot. Aku tak ingat, nanti aku akan check balik lah. Meter dia TFT 5 inch. Memang cantik lah. Untuk mode ni, sport mode pun kita boleh adjust dia punya traction control berapa macam mana korang nak lah. Ni dia punya information dia, trip, lepas tu ni bike, lepas tu berapa kilo lagi nak servis. Aku dah pakai sikit. Aku nak reset dia punya trip lah. Tunggu jap, kita berhenti ke depan ni. Baru senang nak bajet dia punya minyak nanti lah. Okay, aku dah resetkan dia punya trip. So nanti mudah sikit lah untuk kita nak track dia punya fuel consumption macam mana. Sebab sekarang ni tangki tengah penuh, boleh pergi sejauh 800, range dia 800, 285, 800 pula. Tapi ni tengoklah cara kita bawa. Salah. Well, bagi aku motor ni, untuk aku punya first impression, dia memang dia sport bike, tapi lebih kepada untuk intermediate, entry lah sebenarnya. Boleh je pun kalau korang nak untuk yang baru-baru kan. So dia consider sebagai entry bike. Dan dia punya riding position ni tak adalah se-agresif macam RS 660. So masih lagi okey. Dan aku rasa aku tak tahu lagi macam mana, tapi dia mungkin sesuai lah harian, daily ride untuk pergi kerja balik kerja kan. Walaupun cc dia 457, dah hampir kepada 500 cc kan. Tapi tentu nanti lah kita akan buat video yang lain. Aku akan tengok macam mana nak kena jam, macam mana nak berjalan apa semua kan. Sebab ni kita santai-santai. Aku pun baru nak membiasakan diri dengan motosikal ni, nak faham dia punya karakter. Power delivery dia agak linear, tak ada terlalu mengejut. Tapi tu banyak faktor-faktor lain lah. Antara dia dia punya ECU setup, dia punya rantai, dia punya sprocket, macam-macam faktor lain kan. So benda tu bergantung pada korang punya setup lah. Aku tak boleh nak kata apa. Kalau korang tukar dia punya ratio rantai sprocket pun akan ada efek juga kan dekat dia punya power delivery from engine to dia punya final drive. Tapi so far dengan berat lebih kurang 175 kilo ni, antara 150 lah, 150 hingga 175 ni macam okey lah. Tak adalah aku struggle sangat walaupun dalam jam.
Ni jam biasa-biasa je lah, jam manja-manja ni. Aku pun tak perlu nak kepak kan aku punya side mirror ni. Oh, dia menggila juga ni. Dia minta juga ni, nampak? Kita nak tenang sikit, kita pergi dekat eco mode. Tenang sikit. Kita kasih dia tenang dulu. Bergantung cara korang nak bawa. Nak pergi rain mode, nak kurangkan dia punya power pun boleh. Turun kepada rain mode dulu pun boleh. Lepas tu addkan dia punya traction control, naikkan kepada maksimum 3. Boleh. Sebab apa dek? Boleh. Sebab boleh dek. Sebab apa? Sebab boleh dek. Okay, I need the power now. Ni yang best ni, power dia boleh tukar on the fly. Orang nak pecut, kita tak payah pecut sekali. Kita relax je, kita ikut je belakang dia. So okay, itu je lah geng. First ride untuk Aprilia 457 untuk first ride untuk Aprilia 457 RS. Kita jumpa dalam video akan datang. Jangan lupa like, share, subscribe. Assalamualaikum.